Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi berkata pembinaan jabatan menghubungkan Bagan Datuk dan Kampung Sejagup di Perak Tengah akan memberikan manfaat kepada lebih 70,000 penduduk di tiga daerah iaitu Bagan Datuk, Perak Tengah dan Manjung. Timbalan Perdana Menteri berkata jambatan yang menelan kos sebanyak RM446 juta ringgit dan dijangka siap dalam tempoh 3 tahun itu adalah terjemahan komitmen berterusan kerajaan untuk memastikan Bagan Datuk mampu menjadi daerah yang maju. Ahmad Zahid berkata ia akan menjadi jambatan ikon kepada Bagan Datuk dan diharapkan akan terus membawa kemajuan kepada daerah baharu berkenaan. Beliau berkata demikian ketika berucap merasmikan dan melakukan kerja pecah tanah di tapak pembinaan jambatan Bagan Datuk Kampung Sejagup hari ini.